Hai semua, magic yang menarik. Guna kad teruk. Sebelum buat magic ni, anda boleh tunjuk depan belakang kotak kad. Buka kotak kad. Ya. Ambil kad yang berada di dalam dia. Tunjuk dalam kosong. Suruh orang cek, tak ada masalah. Nothing fancy. Kemudian anda masukkan balik deck kad ni ke dalam kotak dia. Ya. Yeah. Lepas tu tengok apa jadi. Lepas kita jumpi. Wow. Kad naik satu per satu. Boleh buang ataupun bagi dekat orang. Wow. Berapa kali yang anda mahukan? Boleh buat banyak kali ataupun pegang macam ni pun boleh. Wow. Boleh je naik. Nak kita bagi dia naik tinggi lagi. Ha. Tak ada masalah. Tunjuk belakang, tepi, atas, bawah, tak ada masalah. Okey tuan-tuan dan puan-puan sekalian, macam mana cara dia habis terabu? Sebelum saya ajar, saya minta tolong pada anda semua untuk like video ni, share video ni dan juga komen, apa-apa saja komen sebagai sokongan anda kepada sesi belajar silat mata mudah yang menggunakan barangan-barangan sekeliling bersama saya ini. Mudah-mudah tapi ianya confirm insyaAllah ya, yeah, menarik. Yeah. Okey, yang pertama sekali anda perlu, tak perlu beli kad-kad yang mahal-mahal. Kadang-kadang magician ni dia suka pakai kad mahal. Ada yang sampai ratus-ratus. Tapi skill biasa je. Ya. Ni beli kad yang ni RM1 je ni. Ya, beli kedai runcit boleh, ya. Sekarang ni naik hargalah RM2. Kemudian apa yang anda perlu lakukan dengan kad ataupun kotak ini ialah anda perlu sediakan pisau. Tengok, apa rahsia dia tu? Pisau, anda kena potong bahagian belakang ni, still tak nampak kan? Ha, inilah rahsia dia, ada tingkap ataupun ada pintu. Ha, tak payah, kalau nak potong yang nak buang terus yang ni pun boleh. Tapi, macam tak best sangat lah kan, nanti senang kantoi. Ya? Pak, potong. Tengok, saya boleh masukkan kad ni walaupun dia dah dipotong. Boleh tunjuk kat orang, orang tak nampak, potong dengan halus lah. Kalau buang yang ni pun, corak belakang ni sama, mungkin orang tak perasan jugalah kan. Kalau anda letak terbalik memang orang perasan lah. Yeah. Okay. Macam mana tadi? Okay. Dah masukkan. Tutup. Okay. Dah boleh start untuk perform magic ni lah. Tunjuk kat orang. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, tengok kad saya. Kotak kad saya. Tak ada apa-apa benda yang aneh. Okay. Lepas tu kita boleh buka. Ambil kad ni, boleh suruh orang check. Kita orang kata apa, trick lah sebenarnya. Kita nampak macam tak ada masalah orang nak check. Padahal dia hanya check deck card ni saja. Dia tak check kotak dia. Ha, kotak je anda hanya sekadar tunjuk dalam dia kosong. Tak ada barang magic apa kan. Ya. Yeah? Yang saya buka tadi. Di sini kan. Lindung dengan macam ni. Letak tepi ni pun boleh. Ibu jari. Lepas tu dia serahkan deck card ni kepada anda. Anda boleh masukkan. Jangan masukkan terbalik lah. Lepas tu buatlah gaya jumpy ke apa. Masa tu anda buka tingkap dia ataupun pintu dia ni. Dengan jari telunjuk. Jari telunjuk boleh. Jari ibu jari pun boleh. Kalau jari telunjuk, buat macam ni. Pegang kotak kad belakang di pandangan rahsia. Tolak. Tolak. Jangan tekan. Kalau tekan kuat-kuat nanti keluar banyak. Keluar tak smooth. Okey. Tolak.
dengan jari ibu jari telunjuk ambil tolak, ah tengok, tekan kuat dia keluar dua, jangan tekan kuat, tekan slow-slow bagi dia keluar satu per satu. Lepas tu kalau nak ubah posisi pun boleh dengan pegang macam ni. Ha, kalau pegang macam ni boleh guna thumb. Ha, dia keluar. Ya. Yeah. Kita buat bagi tinggi sikit. Kalau kita dari bawah ni sampai ke atas lagi tinggilah. Dia keluar. Ha, itu. Ya, yeah. Tip untuk bagi lebih tinggi, keluar lebih tinggi dari bawah sampai atas tolak lagi. Ha, keluar dua. Ya. Yeah. Okey. Itu sahaja magic dia. Ya. Dia ada boleh combine dengan macam-macam. Ya? Kita suruh orang pilih kad, masukkan dalam ni, lepas tu kad yang dia pilih tiba-tiba keluar. Adalah cara dia. Kalau nak belajar boleh personal coaching dengan saya, ya. Pada anda yang nak belajar lebih banyak magic boleh layari ataupun boleh tengok balik video-video yang berada di dalam channel ini ataupun di dalam page ini. Jangan lupa subscribe ataupun like page ataupun channel saya ini sebagai menandakan sokongan anda kepada saya. Okay, bye-bye.